방. 왜? 아? 방금 보니까 이거가. 우리 배 떨어지냐? 뭐라고 떨어지냐? 링컵에
Ya está.
enggak, Bang Penny. Kalau boleh dia pang ke weh. Kaku ungkit tanjak. Kaku. Antang tu taruh di situ kan. Thank you.
Oh, kayak bot ya. Oh, rupanya. Apalagi kok yang hem cokong aku. Kayaknya akan di kak sama. Udah rekam aja kayaknya. Okay.